Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ahli wasabi ajmain. Allahumma salli wa sallim ala Rasulillah. Rabbi sadri sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Terlebih dahulu saya nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua the subscribers of Dr Zaila and also followers saya di Facebook Uh, saya nak ucapkan setinggi-tinggi uh, penghargaan yang selalu uh, follow ya eh, program-program yang saya buat ni insyaallah mudah-mudahan Allah beri kita ke, berikan kita kekuatan ya uh, ini program ini pagi ala sempena dengan Zulhijjah maraton ya mengambil sempena 10 hari ya pertama bulan Zulhijjah bulan bongsu di kalender hijrah kita Okey hari ini kita nak bercakap tentang tiga masjid ya uh, salah satu bukan tiga masjid salah satu daripada tiga masjid utama ya kita sedia maklum tiga masjid itu adalah Masjid Nabawi uh, Masjid Al-Aqsa Masjidil Haram dan juga Masjid Nabawi Masjid Nabi di Madinah kan iaitu masjid yang pertama Nabi bina bersama sahabat yang ketika sampai di Madinah itulah Masjid Nabawi Uh, kalau pergi umrah mesti pergilah kan. Uh, Masjidil Haram di Mekah. Dan yang tiga ni Masjid, Masjid Al-Aqsa. Yang ni saya belum sampai. Uh, kan? Uh, jadi saya sebenarnya sangat bercita-cita untuk pergi. Dan sebelum saya nak pergi. Sebab saya mencari-cari kawan-kawan yang dah pergi ke Masjid Al-Aqsa. Untuk sedi cerita sedikit sebanyak. Untuk memotivasikan kita semua. Agar insya Allah satu hari ada rezeki InsyaAllah dapat kita mengunjungi Masjid Al-Aqsa yang istimewanya ini adalah kiblat pertama kita umat Islam. MasyaAllah kan sebelum dipindahkan ke Masjid Al-Haram. Okay? Jadi apa khabar semua admin info SPM? Alhamdulillah tolong share dan like bantulah sikit kita. I pun nak motivasi juga kan You all kena share Biar ramai-ramai Barulah semangat kita nak kongsikan ah ha, ya? Uh, Anissa Siti Norjiha Beritahu lah kat mana Assalamualaikum tu cakap daripada mana kan uh, Firdaus supaya saya nak tengok ya Kita punya uh, uh, Daripada kawasan mana uh, Roziah uh, Muhammad Lofi sebelum tu kita bawa masuk lah Dr. Kamarudin uh, Assalamualaikum <laughs> Ya Syekh Ya Syekh uh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Ya. Jangan Sudah lupa salam, pagi. salam bahagia. Salam, salam. makan di hati. Itu. Uh, salam bahagia, salam makan di hati daripada Raja Melewa. Eh. IPG ya. Raja Melewa. Dia punya kata-kata moto semangat yeah. untuk uh, ni bertugas adalah salam bahagia. Salam makan di hati. Ya. Ken, kau puasa tak tu? Oi, dah dah masuk lempak lagi lima hari ni. Ha? Masya Allah. Kan kita Bersama... hari ni berapa, berapa Zulijah dia nak test ni? Nak test dah kita pergi kawan ni. 5 lima. Lima, lima, zulhijah. Zul lima zulhijah. dia Zul ke <laughs> Saya kita dah berpuk... enam. Enam Zulijah ni. Zulhijah eh? Enam ha? eh? 5 Lima kan? Lima hari, hari puasa? Ni, ha? Hari ni kan enam <laughs> Julai. Ha. Kita 1 Julai 1 Zulhijjah kan? Kalau tak silap ya, pula. Ya betul. Ya. Yeah, yeah. uh, jadi kita 6 Julai 6 Zulhijjah. Kita buat ni sempena maraton Zulhijjah kan? Uh, dan kita uh, sekarang ni kerajaan melewa, student kita bercuti. So kita tak ada kelas kan? Student hmm. kita tak masuk lagi. So kita ambil kesempatan untuk kita buat mengisi. sharing sharing, mengisi ya dan ambil kesempatan mengisi. bulan Zulhijjah ni 10 hari terbaik ya. Selepas 10 malam terbaik uh, bulan Ramadan ya kita kita ada 10 hari terbaik ini dia 10 hari dalam bulan Zulhijah menjelang kita menyambut Aidiladha tak lama lagi okey hai uh, kita nak wa -wa raikan dulu dayang uh, tolong nyatakan di mana dah share ke belum tu tolong share lagi zawawi saona fauzia nurain kamsiah Husnizara. Barulah semangat Dr. Kamarudin nak cakap kan. Kena ramai-ramai. Dr. Hamid, uh, Nur Hamidah, Husnizan, Kicu, Nur Zela, Tiu, Tiu Sialis, Muhammad Hamzah, Lara. Oh, nama panjang-panjang nak sebut betul beli lidah ni. Lara Satyas. Oh, Satya... Siti uh, ah. Nur kata student saya daripada Kuantan. Oh, dia Masya kata student sudah bekas pelajar saya, perempuan Melayu. Wan Rohana, kota baru pun ada. Masya Allah. Terima kasih. Okay. Hmm. Ah, Okay, nama Al-Aqsa, nama mu di sahut. Sebenarnya Panggilan mu di sahut. Panggilan mu di sahut. Marah Dr. Kamarudin dengan saya. Tukar tajuk dia kan. Tak apalah. Tapi mesej sampai kan. Yang sebenarnya Dr. Kamarudin. Tujuan kita buat sesi ini. ya, ah, Ini adalah Tiga masjid yang uh, kita perlu ziarahkan uh, Ada hmm. banyaklah hadis-hadis yang uh, Dia kata janganlah kita bersusah payah Bersafir kecuali Untuk beribadatlah ya uh, Kecuali hmm. kepada tiga tempat ni Salah satunya adalah Aqsa Din, saya tak pernah sampai lagi Din Aku tak pernah sampai uh, Jadi itu sebabnya Saya memang bercita-cita Mudah-mudahan Allah izin Tahun ini ya Sebelum 2023 ni Tahun 22 ni Memang hasratnya nak pergi ke Al-Aqsa. Mudah-mudahan lepas bersara ni itulah salah satu tempat yang dalam perancangan saya terdekat sebelum 2024 ialah untuk pergi ke Masjid Al-Aqsa. But before itu kita nak dengar dulu cerita-cerita kan. Jadi ini adalah perjalanan musafir Dr. Kamruldin nanti diceritakan ya. Ke uh, kelima negara kalau tidak tidak saya ke Mesir, ke Palestin, Israel, di, di Oman eh, Jordan sedikit-sedikit uh, sebanyak nanti mudah-mudahan cerita Dr. Kamarudin ni dapat memotivasi kepada kita That of course. Setiap perkongsian uh, doktor, dalam dalam sini Dr. Zala Live ini, saya akan kaitkan, kami akan kaitkan dengan education. Ya? Ha, bukan kita cerita semata-mata, kita nak mengambil ibrah. Ya? Ibrah daripada penceritaan Dr. Kamaruddin untuk meningkatkan lagi kualiti kita sebagai seorang pendidik. Orang kata murabi, murabi. Ha, ya? Okey, ayuh kita bermula. Uh, Doktor Kamarudin boleh saya tanya tak Memang you ni memang Bercita-cita mm, Nak pergi Al-Aqsa ke memang orang Ajak ke macam mana Dia punya uh, Macam mana yeah. tu you Nak pergi tu adakah suami Isteri you suruh ke memang you nak cari Memang you mencari macam saya sekarang saya tengah mencari ya. Saya mencari manakah agent-agent uh, ya. uh, Macam you orang panggil Ke macam mana Okey, uh, terima kasih Dr. Zailah. Uh, ini uh, daripada selamat uh, kepada semua eh, follower yang minggu kutik. Hari ini sebenarnya program Zulijah kita santai. Dua hari betul turut berat eh dengan paper dap dan dapatan eh, tiga dan hari tukasi. dah berturut. Ya, yeah, hari, hari ketiga kita santai sikit eh. Kita nak menceritakan uh, travel ataupun nostalgia saya uh, pergi ke ni. Okey, uh, berdasarkan uh, soalan Dr. Zaila eh, latar belakang bagaimana saya boleh sampai ke sana. Okey. Uh, sebenarnya uh, saya pun tak sangka eh. Saya dah pergi Mekah ni sejak 2001 haji. Kemudian dua tahun berturutnya saya pergi umrah. Tiap-tiap dua tahun saya akan pergi umrah sama ada umrah biasa, umrah Ramadan, uh, akhir Ramadan dua kali. Tinggalah pada saat, pada 2017. Uh, pada bulan Mac eh, 2017 saya Uh, mengikuti kelas uh, pengajian uh, Majlis Ilmu di Masjid Tuanku Fawwabar eh bersama Ustaz Nazim eh Ustaz Nazim merupakan presiden Muslim Care Southern eh Presiden Muslim Care Southern dia pandang saya Ring, Ringkas je ringkas je kita okay. masa banyak slide okay. ni saya tengok dia pandang maknanya pan ringkasnya pan orang panggil orang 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 ajaklah okay. orang ajak okey okay. ajak jadi dia ajak merupakan presiden Muslim Care Southern Mengajak saya ke, uh, ke Al-Aqsa pada bulan 11 Bulan 3 hingga bulan 11 eh. Maknanya dalam tempoh itu uh, Saya pun pucuk Dicita ulam datang Memang saya itu Rezeki rata, rezeki, rezeki turun uh, uh, Jadi dia sahut saya itu yang saya kata Panggilan mu sahut Dia ajak mana panggilan tu ku sahut uh, Jadi okay. Alhamdulillah Kebetulan bulan uh, 9 di offer terus buat visa Dan bulan 12 kita terbang Alhamdulillah. Itu daripada Presiden Kim ke NGO eh. Terima kasih. Ya, ya. Kadang-kadang ya. Kadang-kadang ni, kadang-kadang kita mencari tak dapat. Kadang-kadang orang tak cari, orang panggil. Ni semua rezeki. Rezeki ya. Okey. Jom kita permula kalau boleh, Dan. Kalau you boleh start ceritakan sikit sebanyak tentang perjalanan you ini yang bermula saya daripada negara Mesir kan. Silakan. Okey. Sebenarnya saya menyertai program Al-Aqsa ni dengan NGO dan eh? badan, eh, badan eh, kerajaan badan eh untuk untuk badan NGO maknanya bermula pada 18 hingga 26 Disember. Hanya semata-mata pergi ke Al-Aqsa, tidak pergi tempat lain. Al-Aqsa saja. Jadi, uh, tujuan kami adalah untuk menghantar BC bantuan uh, kemanusiaan kepada pelajar-pelajar Mesir, kepada uh, perantauan kepada Palestin. Bantuan kepada pelarian Syria yang berada di sempadan Jordan. Tiga misi kami di situ dan di, itulah menyebabnya kami sampai. Eh. Okay, next adalah slide. Okay, uh, dalam perjalanan ini sebelum saya nak pegang asa ni saya nak tanya tuan-tuan dan puan. Eh, uh, yang mana satu majlis asa? Yang, yang, yang mana satu majlis asa? Mana satu yang yang? Okay, di, tuliskan. Kalau yang sebelah yang warna kuning tu satu, yang sebelah kanan tu gambar tu dua. Tuliskan yang mana? Kubah kuning kubah kelabu. Eh? Kubah kuning ke kubah kelabu? Tuliskan. Yang mana satu? Yang mana satu masjid al -sa. Al -sa. Al -sa. Tulis di komen sekarang. Ha, tengok tu ha, cuba type dan chat. Saya bagi masa ha, setengah ha, 30 saat. segera ha, segera, Segera, pantas. Ah ha, Saiful Saiful yang pertama ni kata kelabu. Hilmiah pun kelabu. Lela, Natra dua-dua sama kata dia. Hmm. Ha. Okey, nah kita Nombor dapat satu, dua jawapan yang berbeza jalan yang eh. Ha, ada yang kata yellow, ada yang kata kelabu, ada yang kata kuning, kubah emas, kubah emas dengan kubah kelabu. Kubah ha. kuning tu. Kuning, kuning tu. Ah. Ha. Ada yang kata kuning, ada yang kata kelabu, ada yang kata dua-dua sama. Hmm, Apa ni Dr. Kamerudin lain kali oh. bagilah hadiah Orang jawab betul ni Eh yang Dr. Pertama... Zailah lah penganjur Penghanjur, <laughs> penghanjur okay, lah Okay kita ucap okay. tanya kepada Yang pertama jawab tu Siapa dia yang pertama tu Kita nak ucap okay. tanya kepada Kita okay. tengok yang pertama uh. ya uh, Yang pertama jawab Jadi, tadi uh, Kita terus jawab lah. Kita tak boleh buang masa Yalah, Ya Cik Saiful tanya -tanya. Tertepuk tangan Cik Saiful orang yang pertama jawab Ya iaitu okay. ke labu. Okey, sebenarnya Dahlah ha. saya jawab eh, saya jelaskan semua ni. Okey, sebenarnya kita telah dikelirukan oleh orang-orang Yahudi. Okey, orang-orang meletakkan uh, yang kubah emas tu, kubah kuning tu adalah melupakan Masjid Al-Aqsa. Okey, itu sebenarnya uh, dipanggil uh, kubah Dome of the Rock, tempat uh, batu yang tergantung yang cuba nak ikut uh, Rasulullah ke Isra' dan Mi'raj. Di situlah Letaknya batu uh, Dome of the rock. Ha, dia panggil ya? uh, batu. Sebenarnya dia letak di atas bukit ni. Atas bukit. Sedangkan Masjid Al-Aqsa dia letak di bawah lembah dia. Jadi Masjid Al-Aqsa memang tak nampak. Kalau daripada satelit. Daripada menara tinjau. Daripada mana-mana uh, lah. Kalau kita lihat daripada Google. Dia akan tunjulkan. Uh, Israel membina mahjid, uh, kubah kuning ni. Sebagai dia anggap Masjid Al-Aqsa. Ini sebenarnya bukan Masjid Al-Aqsa. Masjid Al-Aqsa ialah yang di bawah tu yang kelabu tu. Nanti kita akan tunjuk eh pada kita ada dua siri ni Dr. Zala eh. Dalam okay, siri iya. yang akan ada uh, siri yang akan datang tarikh tunggu eh kita akan tunjuk secara orang kata detail uh, di luar dan di dalam Masjid Al-Aqsa nanti. Okay. Okay Zala next slide. Okay. Okay hadis yang menunjukkan. Silakan Yashir. <laughs> Okey, ada tiga hadis yang kemukakan menyebabkan kita perlu pergi ke sana. Eh? Sebab kita tahu ganjaran pahala di masjid uh, uh, di Baitullah ada seratus ribu. Di masjid Nabawi uh, seribu. Dan sedangkan di masjid Al-Aqsa ialah seratus. Eh? Pahal ganjaran pahala. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda solat di masjid ini Uh, masjid nabawi lebih baik daripada sibuk solat di di tempat yang lain ma, manja, apa melainkan, melainkan masjid masjid di al-haram al masjid uh, riwayat uh, hadis diwaratkan oleh muslim ada hadis kedua selah next hadis kedua eh dah pula ni okey hadis kedua Maksudnya solat di masjid ini masjid Nabawi lebih baik daripada seribu uh, solat di tempat yang lain melainkan ya, masjid uh, Okey sama. Okey. So janganlah kamu berusaha payah me, apa me, mengembara, mengembara atau musafir mengembara atau musafir bagi tujuan ibadah melainkan pada tiga buah masjid iaitu Masjid Al-Haram, Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Masjid Nabawi, Nabawi dan juga Masjid Al-Aqsa. Ini tiga hadis yang menunjukkan betapa perlunya kita sebagai umat Islam jangan kita hanya pandang Masjid Nabawi dan Masjid Al-Haram, sedangkan kiblat kita yang pertama sebelum beralih kiblat ialah Masjid Al-Aqsa yang uh, telah uh, dijadikan kiblat bagi tiga golongan uh, tiga agama eh, majid Kristian, uh, uh, Yahudi dan juga uh, kita lah uh, orang Islam. Kemudian Allah perintahkan supaya di masjid uh, masjid mana ke kita kena ubah kiblat eh okey insyaallah okey seterusnya uh, saya boleh teruskan jalah ya perjalanan eh? kena, kena kena laju sikit okey hmm. okay. untuk maklumat perjalanan kami uh, selama seminggu tu daripada 13 sampai 28 Disember tu ialah kami 18 Disember hingga 25 Disember tu saya melalui lima lah uh, Mesir, Israel, hmm. Palestin, Jordan dan Oman Okey ini perjalanan detail kami lah tempat-tempat yang kami luar. Okey next. Laju sikit lah. Okey ini hari pertama eh kami transit di Oman. Kemudian ini kami menggunakan uh, untuk lebih selamat gunakan travel agency lah. Tidak boleh pergi secara package dan sebagainya. Kita pergi secara dengan tabung haji travel. Okey yang berpengalaman eh untuk, untuk membawa kami ke sana. Okey untuk makluman pada ketika kami pergi ni uh, masa itu Donald Trump eh Presiden Amerika telah mengisytiharkan Batu Maqdis Capital of Israel, ibu negara Israel. Pas sepatutnya kami pergi lebih kurang 41 orang dan 11 daripadanya tarik diri dan 10 daripada yang tarik diri yang pergi 21 orang saja yang sanggup saya sebenarnya dah dah, dah bercakap dengan isteri saya kalau abang syahid di sana terima saja apa yang sebab masa itu keadaan di sana sangat kritikal iaitu demonstrasi semua negara-negara uh, Arab Di, di Masjid Al-Aqsa eh Apabila Donald Trump mengistirahatkan Batu Magadi sebagai capital of Israel, ibu negara Israel uh, Itu eh, waktu yang kita pergi ni kita Redo eh apa yang akan berlaku Alhamdulillah semuanya selamat Okay next dah lah Okay eh, uh, jadi kami singgah Di Oman, okay ni bandar Maskat-maskat ni ibu negara Oman Okay next, kemudian kami transit Di sini lebih kurang berapa jam Kemudian uh, di sini ada berlaku satu peristiwa kami kehilangan uh, bag eh uh, tiga bag eh uh, tak sampai eh uh, daripada uh, KLIA ke airport uh, uh, Oman eh uh. kami kehilangan tiga uh, bag dalam bag tu ada lebih kurang eh uh, 150000 USD eh uh, dia letak dalam bagasi. Uh, itu uh, tapi dapat balik eh uh, selepas kami sampai di Malaysia dapat balik. Jadi misi kami yang pertama sebenarnya hari ini sebagai uh, apa kata, episod pertama kita ataupun kita punya siri pertamanya saya lebih tunjukkan bagaimana perjalanan kami pertama kami singgah ke Mesir lah. Okey kami menginap untuk memberi bantuan eh bantuan dan kami melawatlah persekitaran bandar-bandar uh, yang apa kawasan-kawasan bersejarah yang menarik di Mesir. Salah satunya piramid Gaza eh. okay next. Ini waktu subuh eh, waktu subuh eh. Kemudian kami ini daripada jauh daripada jauh bila kami dekat ha, jadi kami dapatlah melihat menyaksikan bagaimana takjubnya salah satu warisan dunia piramid uh, piramid Mesir. Amboi Pak Sheh. Ini saya aku bergambar. ingat orang Arab mana tadi. <laughs> Tapi ini ini sebenarnya peluang-peluang yang kita dapat awal eh, sebelum kita pergi. Okey. Uh, ini semua ditunjuk oleh uh, kepada pelancong-pelancong kawasan yang menarik eh, di Mesir lah. Okey, uh, ini kawasan uh, bandar. tempat saya berhijrah sekali lagi. Ha, tak lama lagi Zaila akan duduk sini selama dua tahun ya eh, sebab anaknya belajar sana. Tengoklah kawasan kesesakan Jaya Raya a uh, uh, ni ni adalah Sungai Nil eh yang sungai yang telah diceritakan tentang bagaimana uh, Nabi Musa dihanyutkan di zaman Firaun. Kemudian uh, kemudian kita lihat kepada a uh, kubu Salahuddin Alayubi, uh, kubu yang cukup kukuh eh untuk mempertahankan serangan-serangan uh, semasa zaman Salahuddin Alayubi. Cukup menarik eh, tempat ni eh. Sekarang ni dijadikan bahan untuk untuk dilawati lah. Di dalam kubu um, uh, Saudi Arabia ada ni apa? Uh, masjid yang buka je lah sebelum ni. Eh. Masjid, masjid Salahuddin ni. Sebelum, sebelum. Sebelum bank. Okay, ini masjid ni sekarang tidak digunakan. Tapi dijadikan tempat kunjungan lah untuk pameran oleh Presiden Mesir sekarang. Cukup cantik. Macam masjid di Turki tu. Okay. Kemudian kita pergi lawat juga di kawasan uh, apa piramid. Lambat lagi nak sampai Aksa ni. Round <laughs> Mesir dulu. Ya, Mesir dulu. Uh, di sinilah kami kami melawat kawasan uh, Firaun ah. Uh, ini patung-patung zaman Firaun ah. Okey, uh, ah khazana yang cukup tak satu hari uh, lawat tak cukup ni. Kena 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 ambil masalah. lah uh, dia kalau nak pergi Sebenarnya untuk makluman semua kami saya melalui Mesir ni makna, kak, bermakna kami tak ikut jalan udara untuk ke al kami mengikut jalan darat ha mengambil masa daripada Cairo uh, untuk masuk ke sepadan Mesir Israel uh, kami melalui dua dua tempat iaitu pertama Rafah di utara eh itu yang bergolak tu Rafah ada terong-terong tu tapi kami melalui ikut selatan uh, Mesir masuk iaitu di Tabah eh Okey di sini kami uh, melawat uh, kita berkunjung ke rumah uh, Penang di sini kami kumpulkan semua pelajar-pelajar uh, yang uh, yang tidak ada dapat biasiswa eh tak dapat biasiswa daripada kerajaan negeri ataupun badan-badan tertentu yang ditanggung sepenuhnya oleh uh, ibu bapa eh dan kami beri tiap-tiap seorang 150 USD. Kami kumpul lebih kurang uh, 200 orang eh. Ha mesti ya, dia memberi tiga, bantuan. Palestin eh? ha, Jadi hari pertama kita pergi si padat ya. Hari pertama kita round uh, melawat Seluruh sekitar Mesir. Hari kedua kita serahkan bantuan. Hari ketiga barulah kita bergerak. Okey bas tadi Zala. Okey ada bas tadi. Ha, itu bas. Eh. Sebenarnya bas yang kami uh, bawa, ambil ni dar daripada Matu uh, Matumakadir ni adalah dimiliki oleh orang Palestin eh. Kita tak ambil orang daripada Israel ni. Eh dimiliki oleh syarikat oleh orang plastik, hotel pun orang plastik, dan semuanya makanan pun plastik dan uh, dalam perjalanan kami singgah satu di tempat muzium Palpa. Sana ada membuat kertas lukisan yang cukup menarik. Kami singgah je se sementara untuk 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 inilah dan sini cukup menarik gambar-gambar. Okey. Uh, Seterusnya uh, ini uh, untuk makluman ini anggota-anggota musim ke uh, Southern eh. Okey, dalam perjalanan uh, perjalanan ke sana ke Tabak iaitu sepadan antara Mesir dan Israel ni ataupun uh, ni kami uh, sebenarnya melalui terusan Suez. Terusan Suez ni cukup menarik eh. Bawahnya terowong, atasnya kapal eh. Laut, eh sungai, uh, hanya hanya dimuat untuk satu kapal je yang mem mem memisahkan antara Eropah dan juga, uh, juga Afrika Selatan. Laluan ni cukup penting menjadi rebutan. Kemudian kami lalui lembah Sinai dan kami melalui kawasan uh, tempat peperangan Uh, antara Mesir dan Israel pada 1967. Beberapa kawasan-kawasan Mesir telah ditawan termasuklah Sinai yang masih lagi menjadi tempat bergolak sama ada dimiliki oleh Israel atau Mesir. Untuk makluman, sepanjang perjalanan uh, daripada, uh, lembah Sinai ni kami tidak dibenarkan tangkap gambar kerana dipenuhi dengan pos-pos kawalan eh kawalan daripada tentera Is, uh, Israel dan tentera-tentera Mesir. Bila Dr. Zahila tanya saya, sekarang ni uh, Sinan ni siapa punya? Ini adalah kawasan di bawah tak, tak bawah PBB ya. Eh? Okey, di bawah PBB ya, eh? di bawah um, bangsa, bangsa satu tempat kawasan pergolakan menjadi rebutan antara uh, Israel dan juga Mesir. Begitu juga dengan Syria, Bukit Golan tu masih lagi uh, di bawah uh, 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 sempadan takluk daripada pentadbiran PBB. Okey, dalam perjalanan ni kami uh, dapat mengenangkan kisah perjalanan ten, apa uh, Nabi Musa dan pengikutnya okey Dan perjalanan untuk melarikan diri daripada uh, Firaun dan tentunya ten, ten, dan kami singgah di satu kawasan dipanggil telaga Musa eh Musa punya telaga lah, di kawasan ni Itu yang belakang uh, yang kami tangkap belakang tu itulah original lah. tak ada uh, tak ada apa orang kata pembangunan lagi di situlah telaga Nabi uh, Musa dan pada hari keempat kami sampai di Uh, Tusina. Ingat eh peristiwa Tusina ialah Ini tempat ni nama St. Catherine kan? Uh, St. Catherine tempat Tusina ialah di mana Nabi Musa bermunajat dengan Allah naik bukit Tusina dan sinilah kita kita mendaki uh, Bukit Tusina pada waktu malam eh Melalui menaiki unta boleh jalan kaki Bertolak pukul 11 malam Pagi besok baru balik eh? Mana kita akan dapat tengok sejarah Bagaimana Nabi Me, uh, nak, uh, bermunajat eh uh, berkomunikasi dengan uh, Allah nak melihat uh, wajah Allah yang sebenar tapi Allah tunjukkan kekuasaan sehingga kan Nabi Musa pensan. Ini hotel yang kami duduk eh di Bukit Tsinah eh. Samalah, ai pun duduk sini dulu Din. Sama sama. Ai orang Melayu lah Orang Melayu pertama pakai Banyak baju Melayu, pakai sekejap. kain pelikat duduk dekat Bukit Tsinah. Saja saya pakai pakaian ni sebab saya pernah di, diingatkan oleh kawan-kawan kalau pergi mana-mana Eh? Jangan lupa bawa kain pelakat dengan baju Melayu. tunjukkan Melayu pernah sampai lah. Okay, saya orang Melayu pertama sampai ke sini. <laughs> okay Zala, ini satu pemandangan pemandangan yang sekitar semuanya pada pasir Zala eh. Zala eh, kalau kita sampai Bukit Sina ni kalau perjalanan darat uh, hanya bas kami je lah, tak ada kenderaan pun. Uh, inilah laluan-laluan. Uh, laluan -laluan. Di situlah saya dapat ku -ku apa, makam Nabi, Harun, uh, Nabi Harun, makam-makam uh, sejarah dan sebagainya. Okay. Sampai di kaki Bukit Tusina saya bergambar eh bergambar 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 dengan penduduk-penduduk uh, Palestin penduduk, penduduk, uh, Eh dan uh, budak-budak eh, yang menjual menjual kain selempang tu, topi tu dia jual tu saya belilah. Ha. Uh, untuk makluman, kawasan ni Sebelah sini adalah pos tentera Israel Sebelah kanan adalah pos Mesir Kita diperhatikan oleh tentera-tentera Israel Dan tentera-tentera uh, uh, Tentera Mesir eh. Okey, Inilah uh, kawasan perjalanan penuh dengan uh, bangunan-bangunan dan juga pada pasir kawasan Israel. Ha, itu saya lah. Next. Okey, kami dah mula sampai ke sempadan untuk berhenti rehat makan di kawasan sempadan Israel Mesir eh di Taba. Okey, bahagian selatan. Kalau di utara Rafah yang ada terowong-terowong yang dibom oleh tentera Israel untuk memusnahkan terowong-terowong yang dibina oleh rakyat Palestin untuk me me menyudup masuk uh, senjata, makanan, apa-apa itu di Rafah di utara. Okey, tapi di sepadan Mesir di, belak di selatan ialah Tabah. Kami melalui Kitab. Okey. Uh, sejarah untuk masuk ke uh, Israel ni. Okey, untuk masuk ke Israel eh. Uh, di sini kami melalui uh, cabaran eh, cabaran paling besar. Kami tak boleh tangkap gambar eh sebab uh, di uh, immigration di Israel cukup ketat eh dengan ICT dia yang cukup canggih eh kami diberhentikan kemudian kami jalan kaki membawa beg baru masuk seorang demi seorang untuk masuk ke Ini cabaran yang menyebabkan kenapa kita dikatakan sukar untuk masuk Al-Aqsa kerana cabaran untuk melepasi uh, pemeriksaan tentera Israel di sempadan uh, antara Mesir dengan Israel. Okey, cabaran pertama. Okey sebab arah pertama ialah kami sampai pada pukul 2 petang eh di di immigration ada di pusat pemeriksaan Israel tu kami jalan kaki dan kami keluar pukul 6 petang kerana 4 jam tu melalui proses yang cukup ketat oleh tentera Israel lah eh. okey kami diperiksa sama ada barang lepas orang orang tak lepas orang lepas barang tak lepas ada tiga proses peringkat pemeriksaan okey untuk maklumat, sebelum ke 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 Mesir ni eh, ke ke Israel ni kita tidak ada hubungan diplomatik selalunya eh, jalan, eh. Ya. tidak ada hubungan diplomatik pasport kita tak ada tulis Israel sebagai kita punya ada hubungan diplomatik tidak kami diberi kami perlu menyiapkan visa sebulan sebelum pergi katalah kami bulan 12 nak pergi bulan 9 kami dah isi borang untuk mendapatkan visa siapa yang lepas visa itu diperiksa ketat kalau siapa yang telah di black list oleh Israel mana dia tak dapat bagilah Okay dia tak dapat pergi. Kalau ada masalah-masalah ialah uh, uh, apa yang dia yang dia katakan untuk dapatkan visa kena ketat eh. Jadi sebulan sebelum pergi kemudian dapat je visa lulus barulah kita boleh terbang. Baru boleh booking tiket. Uh, itu ketat yang pertama cabaran eh. Uh, kemudian bila kami dah sampai ni uh, kami hanya diberi satu kad eh satu kertas yang menunjukkan visa masuk dan visa keluar Israel. Okey, uh, satu macam kad macam bukan kad kredit tapi kad satu kertas yang dimasukkan dalam poket lah dalam sebagai pasport kita. Okey. Sampai di immigration Israel kami menghadapi masalah. Pertama ialah masalah untuk masuk eh. Pertama lima orang rakan saya barang dia tak lepas. Okey, mana dia periksa ketat eh. Barang dia di di, di periksa tak lepas. Saja je dia buat psikologi supaya dia tak lepas, supaya dikatakan masalah. Dan orang lepas. Maknanya orang lepas maknanya orang boleh ma masuk ke bilik penunggu. Tunggulah barang itu. Sampai barang tu lebih kurang berapa satu jam lebih lah. Baru ke lima-lima barang dilepaskan apabila kami ketua kami uh, Haji Johari yang pandai boleh bercakap uh, Arab dan sebagainya bercakap ni. Dia berkata why, why, why. Kenapa apa masalah dia. Oh, baru barang itu lepas. Kemudian kami mulai proses yang kedua pula. Proses yang kedua pula untuk chop uh, untuk periksa pasport. Okay, untuk pasport, pasport. Polis apa askar Israel di pusat immigration ada lelaki perempuan memang garang-garang eh. Memang kasar. Tak ada lembut-lembut macam kita. Sana memang kasar. Memang kalau dari sisi psikologi macam rasa tak nak masuk lah. Eh. Okay, dia bagi psycho pada kita orang Islam untuk masuk Israel. Untuk masuk Al-Aqsa ni sukar. Kali ni pula ingat eh semasa mengisi borang visa tu pastikan jangan tulis gelaran-gelaran yang menunjukkan kita golongan profesional. Contoh macam saya, saya tak, letak nama saya Dr. Kamaluddin. Zailah jangan letak nama Dr. Zailah. Jangan bangga sangat Dr. Zailah, Dr. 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 ni. Bila doktor tu dianggap profesional, memang memang dia akan periksa ketat lah. Okay? Dia tak benarkan orang-orang profesional muslimin. Muslim ialah doktor, engineer dan juga pakar-pakar lah. Itu memang takut macam takut untuk kita mengajar orang-orang Palestin di sana. Jadi sampai di uh, apa sampai di sana kami di kali ni dua orang daripada orang saya daripada Muslim Care 21 orang ditahan eh suami isteri eh dua-dua doktor. Dua-dua doktor ditahan selama dua jam. Masuk dalam bilik kami pun tak tahu apa berlaku. Kami hanya duduk luar berbekalkan makanan tak ada. Kami hanya ada air mineral saja. Kami tak berani nak keluar daripada immigration uh, Israel tu dan juga pemeriksaan polis tu kerana di luar penuh dengan uh, CCTV dengan alat-alat teknologi uh, yang canggih ya. Uh. nak pergi tanda pun hati-hati supaya takut kita, sebab Israel salah satu daripada dia punya uh, detektor untuk IT dia memang cukup canggih dia boleh trace kita eh, daripada latar belakang kita eh, daripada maklumat-maklumat kita boleh dia, dia trace daripada IT, itu yang kena hati-hati jadi kami daripada pukul 2 sehinggalah pukul 6 petang barulah kami lepas semua. Bayangkan tak ada restoran, tak ada makan dan sebagainya. Okey, jadi kita rasa macam macam inilah. Rumusannya semasa melalui pemeriksaan itu kita diuji oleh tentera Israel dan juga pemeriksaan Malaysia bahawa nak masuk ke Al-Aqsa ni bukannya serang. Okey? Yang terkejutnya, yang mereka kita punya pasport tu, boleh cakap Indonesia pula tu. Bila dia tengok kita daripada Malaysia, saya terkejut lah. Eh? Kami terkejut yang bercakap tu, apa khabar pak? Dari mana pak? Kita kata dari Malaysia. Kalau pak-pak ni, dia ingat kita ni orang Indonesia. Tapi sebenarnya kita dari Malaysia. Okay. Kalau rakyat Israel nak melepasi Malaysia, senang. Dia ada satu laluan khas. Tapi kalau rakyat macam kita Muslimin, dia ada laluan yang terpaksa diperiksa kertas. Okay. okay Zalat, ada soalan lagi? Okay. Itu perjalanan nak masuk eh. Nak masuk je. Bukan senang eh. Okey ada soalan? Ya. Tak ada teruskan. Okey. sekarang untuk makluman. Kami berjalan tadi pukul 6 petang eh. Sudah tentu pada waktu itu. Dah hampir senja eh. Okey bas sampai. Jadi kami rasa agak rugi eh. Sepanjang daripada tabah ke Batu Makdis. Mengambil masa 3 hingga 4 jam. Kami lalui Tempat yang uh, waktu malam tak dapat tengok kawasan Palestin yang telah di, dijajah oleh Israel yang telah diambil itu adalah tanah Palestin tapi sebenarnya telah diambil alih pentadbirannya. biranya kawasannya dirampas oleh tentera Israel atau uh, orang-orang Yahudi. Jadi kami hanya dapat tengok bangunan-bangunan lalu-lalu waktu malam saja tak dapat tengok pada waktu siang. Singgalah, uh, okay jalan back gambar ke belakang, okay belakang satu lagi. Okay. Okey, di sinilah kami sampai di Batu Makris, Okey? Pada waktu 11 malam. Dan ada hendak lapar dalam makanannya, yalah, dan ada makanan ialah terhad dan di sinilah kami duduk di hotel yang Muslim eh. Metro Metropolis saya ingat. Saya masih ingat lagi Metropolis. Ha, tentang uh, Metropolis adalah uh, hotel yang beniki, dimiliki oleh uh, orang-orang Palestin. Kami kalau boleh nak membuat apa orang kata untuk hotel adalah orang Muslim, palestin. Kami makanan pun hotel daripada uh, palestin, orang palestin. Okey kan? Eh? Di sini kami bermalam dan kami nak makan, makanan semua dimasak oleh orang-orang palestin eh. Kami nak memberi duit-duit kami, belanja kami semua untuk orang-orang palestin. Itu perjuangan kami eh. eh? Okey. Untuk makluman, bila sampai je kami, untuk makluman, semua pintu masuk ke Bajaj Asa telah ditutup eh. Telah ditutup. Pukul lepas isyak memang ditutup. Ditutup oleh, kuncinya semua dimiliki oleh orang-orang Israel. Tentera Israel. Okay? Boleh buka pada pukul 4 pagi. Jadi kami sampai depan makan, terus tidur. Pukul 4 kami dah bersedia untuk hari kelima untuk masuk Al-Aqsa. Jadi bermaknanya kami masuk arasa pada waktu uh, kiam Kita nak pergi kiam eh Kiam mulai Okay ha, Tengok belakang Back lagi Back lagi dah Belum lagi. Okay di sini kami sempat bergambar Ini waktu pagi ya eh. Pagi betul eh Tak ada orang lain Kami dapat masuk Kami terpaksa masuk Menuruni uh, tembok Memasuki tembok tu yang kecil Dibuka kemudian menuruni lembah itu Berjalan agak jauh eh Daripada pintu masuk hingga ke Masjid Al-Aqsa tu uh, melalui beberapa pintu saluran eh dan kami masuk salah satu saluran di uh, di dijaga oleh uh, tentera Israel lah yang lelaki dan juga perempuan berbaju uh, berbaju uh, tentera ada baju jaket eh jaket uh, kalis peluru dan menunjukkan uh, berkawalan masuk ke situ amat ketat untuk makluman untuk masuk ke Masjid Al-Aqsa ini bagi pelancong-pelancong mudah eh. Tapi kalau bagi rakyat Palestin dia ketat ya. Eh. Mereka yang berumur 40 tahun ke bawah tidak dibenar masuk. Hanya 40 tahun ke atas saja dibenar masuk supaya takut isu-isu demonstrasi yang dilakukan oleh belia-belia Palestin. Okey. Jadi kami masuk, kami bergambar inilah gambar pertama kami yang kami dapat berbelata belakang tadi yang soalan saya tadi Dome of the Rock. Belum lagi Masjid Al-Aqsa eh. Belum lagi Masjid Al-Aqsa. Dome of the Rock. ha, inilah 21 orang termasuk 4 ke 5 daripadanya adalah perempuan. Untuk makluman kami ni semua daripada pelbagai negeri ya. Daripada utara ada, Penang ada, Kedah ada, daripada Pahang ada dan sebagainya. Bersatu di bawah Bumbung NGO Muslim Care. Okey. Bila kita sampai turun melembah, menurun. Lepas tu kita masuk lorong. Kemudian dipeksa. Kalau perempuan akan dipeksa ya. Sebab perempuan biasa dia akan bawa bag, beg. Beg kelekung. Beg, perempuan ni Macam lelaki dia simple. Okay, dia hanya bawa badan dan juga ini, ini dah. Tak ada bawa-bawa apa. Kalau dia bawa apa Al-Quran. <coughs> Bila masuk saja orang perempuan biasa dipaksa. Eh? Ha, Jaga-jagalah jangan bawa benda-benda yang boleh menyebabkan anda tidak dibenarkan masuk. Kemudian kita akan masuk uh, naik uh, naik, ni, naik tangga. Eh? Naik tangga ni. Di kiri kanan kita adalah pokok-pokok uh, zaitun. Pokok-pokok delima. Uh, yang yang ada di persikiran uh, di, uh, di, Masjid Al-Ausar. Eh? Ha, di sinilah kita berjalan naik atau buka, naik dulu kemudian kita akan jumpa dom the rock kemudian daripada dom the rock kita akan ni. Barulah kita akan jumpa Masjid Al-Aqsa next adalah okey bila kita turun saja maka kita akan bertemu itu pintu masuk Masjid Al-Aqsa untuk makluman uh, semua eh uh, yang mengikuti uh, uh, saya punya uh, FB live ni kami punya FB live Masjid Al-Aqsa waktu malam ini dah dia dia tidak ada bangunan original original pintu dia pun tidak ada dibangunkan oleh tentera ke sebab memang tentera itu tak begitu daif eh dibandingkan masjid uh, Nabawi dan Baitullah begitu apa kata perubahan yang begitu ketara eh daripada dulu sehingga sekarang tapi di sini original eh dia punya lantai dia dia punya pintu masuknya dia punya ni uh, dalam masih original tidak ada pembangunan langsung yang dilakukan oleh Uh, uh, orang uh, Israel lah untuk membangun kawasan Jeddah. Malah ini adalah kawasan yang begitu uh, sensitif dan begitu menjadi rebutan antara uh, tentera, uh, antara orang Yahudi uh, dia punya tembok tembok uh, tembok semayang itu tembok tak menangis itu kemudian Kristian uh, um, dengan bawah tanah dia dan sebagainya. Untuk makluman eh, majlis, sejarahnya Masjid Asa ni adalah masjid utama tetapi di bawah Masjid Al-Aqsa ni ada lagi masjid-masjid lain iaitu Masjid Maryam, Masjid Jin, Masjid Burak dan masjid ada lagi dua lah masjid di bawah-bawah dia. Okey, begitu luas di bawah tanah eh, di bawah tanah. Okey, ini adalah presiden Muslim K pada itu, ketika itu tapi yang menjadi presiden Muslim K Saudara sekarang saya eh. Okey, saya yang Dah uh, ganti pada beliau sebab beliau dah telah pindah ke Pengerang. Eh, uh, uh, Johor Baru. Jadi dia saya tempat saya ambil alih untuk menggerakkan Masjid apa Muslim Care Southern. Okey di sinilah kawasan depan eh Masjid Al-Aqsa. Ha, inilah keadaan uh, origin or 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 yang berlaku serangan bom pemedih mata yang dibuat oleh Israel baru-baru ni masa menyerang dia kawasan inilah. lah. bom, dibaling baling gas pemedih mata. Ha, ni dalam kawasan ini. Nih. Bila dia, dia, bila dia kita tu, video tunjuk ya. kami tahu kawasan ni memang terkepung eh. Uh, dan memang tidak ke mana kalau kalau rakyat Palestin diserang eh. Okey, selepas waktu subuh kami ada tazkirah. Ha, inilah kawasan dalam Masjid Al-Aqsa. Okey? Okey jelah. Ha, ah ini ini kawasan solat dia lah Bandingkan Masjid Nabawi dengan Masjid uh, Baitullah jauh beza. Inilah ke uh, keadaan uh, suasana tempat solat Masjid Al-Aqsa. Dalam Masjid Al-Aqsa eh. Okey. Seterusnya, ha ni tempat saya dapat peluang eh. Semua mereka yang memberi donation eh kepada musim Care Memberi bantuan, kami bawa beratus ribu eh. Kami bawa beratus ribu untuk memberi bantuan kepada pelajar-pelajar Malaysia di Mesir. Kami beri bantuan kepada eh Palestine, kami beri bantuan juga kepada pelarian Syria di Jordan dan sebagainya. Jadi kami bawa duit banyak. Untuk maklumat, duit ni tak boleh bagi pegang pada seorang kami bahagi antara 21 orang Kita tak boleh kami bawa dalam bentuk dolar eh. US USD ya, dolar Amerika. Dan tapi di sini kami belanja ini kami bawa jurugambar peribadi ke ni Din. <laughs> tak, ini kawan saya yang tangkap ni. Kawan saya dia, dia dia nampak saya tengah ni dia tangkap. Kena ada partner eh supaya kita dapat merakam ke yang menarik. Bukan saja nak tangkap ni eh. Dia tengok saya seorang-seorang dekat tempat imam ni, imam masjid uh, Al-Aqsa ni. Tempat imam saya berdoa ni saya doa untuk semua yang uh, memberi derma. Saya saja dapat derma daripada anak-anak uh, murid saya 1996 hingga 2017 tu. Saya je dapat dalam 26000 eh. Saya dapat pungut dalam masa 3 minggu eh, 26000. Mereka masuk dalam akaun uh, musim Care. eh kami bagi bantuannya. Eh uh, jadi jadi do saya doakan nama-nama mereka ni yang saya type dalam komputer saya. Saya bacakan nama-nama mereka yang telah memberi sumbangan kepada musim ke. Jadi uh, jadi ku mohon restu padamu ya Allah uh, di tempat Imam Masjid al aqsa Okey ini tempat azan ni dia Masjid al aqsa eh. Macam eh, juga di Masjidil Haram tempat menara azan tu. Ha, tapi dia tempat dia kecil uh, sikit. Ma masa you masuk dalam masjid tu kan untuk kali pertama tu macam mana perasaan you, you tu? Okey ya, eh. semasa nak masuk ni saya mula-mula iyalah -mula, saya pergi pada bulan 12 sejuk. Itulah. Sangat sejuk. Tu yang saya pakai baju tebal ni. Sangat sejuk. Pak tu subuh pula tu. Saya pakai stokin lah tu. Tapi bila jejak saja di, di depan masjid Al-Aqsa. Ada satu peri, satu tempat uh, ambil semayang. Lah. Tempat lama. tempat aduh, Yang cukup unik. Saya buka stokin saya. Sejuk-sejuk lah. Sebab saya kata saya nak jejak bukan stokin saya. Yang nak jejak ialah jasad saya. Tubuh saya. Kaki saya. Tapak kaki saya. Saya dapat ambil semayang. Walaupun menggigil sajalah. Tapi tep, uh, kami nak rasakan suasana itu kami ambil semayang. Dia punya kepala pahit je cukup unik. Eh? Jenis dulu-dulu punya dia je lah. Ha? Jenis dulu-dulu punya. Itu yang uniknya kami ambil semayang. Dah akan menggigil waktu itu. Dan kami terima hakikat. Kami nak jejak. Jadi kapak kaki saya maknanya seperti mana Zailah Hasrat ni telah jejak di Masjid Al-Aqsa Batu Maqdis. Itu perasaan saya masa itu. Ya Allah. Bersyukur pada Allah. Sujud banyak kali. Kerana selama ni aku asyik sujud di Nabawi dan juga Batullah. Kali ni aku jejak kaki aku di Majid Al-Asa. Dan terasa lah. Terasa. Masa tu belum tahu apa lagi. Saya nampak pintu Majid Al-Asa. Saya nampak tempat air semayang. Itu yang saya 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 lakukan lah. Nanti lah. Nak jawab sama nanti lah. Jadi ini lah antara. Ini saya tengah-tengah ni. Depan pintu Majid Al-Asa. Kalau gambar belah kanan tu belakang tu background dia Dump of the Rock yang seperti mana tuan-tuan teka tadi yang buku ni tapi di depan ni sebenarnya Masjid Al-Aqsa. Ha itu jarak jauh dia ha, itulah uh, anda anda boleh fikirkan jarak dia antara Dump of the Rock, kubah emas tu dengan pintu Masjid Al-Aqsa. Okey? okay satu yang saya istimewa ni pelajar uh, budak-budak uh, muda ni, kan? Bila saya tengoknya budak-budak muda ni ha ah, ni har, ah, bangsa Palestin ni saya terkejut eh kita kita bawa duit ada yang kita bawa cash ah, kami nak bagi mereka duit ni kepada dalam tujuh gambar budak ni kami nak bagi duit pada mereka ni apa yang dia dia cakap bila kita tengok la la makna tidak dia tak mau terima duit kalau kita sedekah begitu saja bagi duit begitu dia orang telah dilatih mereka tak akan mudah menerima duit sembangan begitu saja. Mereka kalau boleh jual tisu, jual buah, jual delima dan sebagainya. Barulah dia boleh terima. Tapi nak begitu begitunya demi maruah Palestin eh. Dia orang tak terima duit begitu saja eh. Bantuan yang kata macam kita minta orang-orang yang minta sedekah dekat Malaysia ni. Kalau duit je terus terima tak? Dia orang dari segi maruah dia orang tak terima cash. Mereka mesti buat sesuatu bekerja eh. Itu demi maruah rakyat Palestin. Jadi cukup mesra eh saya dengan budak-budak uh, yang uh, di, uh, yang ada di uh, di di sini di di, di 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 Masjid Al-Aqsa ni. Okey, ni adalah. Okey, ha, satu yang menarik. Di mana ni gambar ni? Ha ini kita tahu eh. Arca Kubah Masjid Al-Aqsa. Eh, di Masjid Al-Aqsa ni ku, dia punya dalam atas bumbung cukup cantik. Ha ni dalam Masjid Al-Aqsa. Ha antara yang ah. Ha cantiklah kubah dia dia punya dalam bumbung ni sudah. Ha ya eh, cantik eh. Dia punya kubah eh, yang kita arca kubah majidil Aqsa. Next. Okey. Ha di sinilah sebenarnya. Inilah keseluruhan latar belakang saya berdiri saya mengambil sudut yang cukup uh, uh, untuk lihat keseluruhan. Inilah masjid ya Al-Aqsa yang dijadikan uh, Rasulullah tempat dia menjadi imam dengan uh, para nabi sebelum dia naik miraj peristiwa Isra dan Miraj majlis inilah dia menjadi imam eh mahjid, uh, Nabi Muhammad menjadi imam kepada nabi-nabi uh, uh, yang lain kejarlah okay, sampai sini kot kita punya ni cari ya. tujuan eh ada ada, ada masalah lagi ada masalah lagi ada ada, okay. ada masa lagi uh, ada soalan daripada penonton tak Okey, soalan soalan jawab. ni uh, banyak yang kita akan uh, dapatkan pandangan dulu sebab uh, ada yang tanya kata tak hukum kan? Uh, kita sini bukan Ustaz. <laughs> Ustazlah. Uh. Eh kita akan dapatkan uh, jawapan dan kita akan share. Saya, pada kita yang kedua, kita ya, hanya berkongsi pengalaman je. Ya ya. Uh, kalau tanya tentang apa hukum uh, ni kita akan tanyakan pada uh, yang yang berwajah. Kita akan jawab pada Ustaz. ustaz, ustaz. ustaz. Eh? Uh, Kita akan jawab lah. Ya. Uh, saya akan pilih. Saya tahu soalan soalan dalam ni. Yang kita tak boleh jawab, tak jawab tu kita akan biarkan dulu. Ya, kita akan rujuk dulu. Sekarang ni semua saya nak Dr. Kamarudin kongsikan lagi lah. Ramai dah semangat ni. Hmm. Uh... Okay. Dalam dalam uh, apa yang uh, yang menarik je di di di, di Batu Maklis ni eh? Kawasan 49 hektar eh. Ini satu-satunya kawasan uh, yang dimiliki oleh Palestin. Yang tanah di luarnya semua diambil alih oleh uh, orang Yahudi lah kalau kita di hotel tu masa saya sampai tu saya terkejut eh sampai di hotel tu tengok penuh dengan kereta polis uh, tentera, tentera Israel di sekeliling masjid uh, Baitul Maqdis ni 49 hektar kawasan keseruan ni yang, yang dimiliki oleh ini saja yang dimiliki oleh Palestin yang ditakbir dia urus tapi walaupun 49 hektar tapi dikuas masih lagi dikuasai oleh tentera Israel lah eh lihat eh, masa berlaku ni serangan-serangan ni uh, mereka bebas keluar masuk eh, dengan tapak kasut dia dengan kasih dengan baling bom dia tapi wa, uh, tapi masih lagi di bawah uh, Petak berat dia. Ya, apa yang saya rasa yang rasa terkejutnya eh, kami nak masuk ni kiri kiri kanan kami semua polis-polis eh polis dan ada juga bangsa-bangsa Yahudi yang ada jenis dua jenis eh. yang ortodok tu yang pakai pakaian yang jauh panjang yang pakai topi dan sebagainya ada yang jenis yang orang moden sikitlah Ah, ha, di sinilah kita rasa macam ha, kita dikawal eh, dikawal, di, di, dikuasai. Mak nampak sangatlah uh, uh rakyat Palestin dikuasai totok oleh tentera Israel di kawasan yang mereka miliki. Apa yang menarik di kawasan ini juga ialah kita rasa uh, satu periode ialah banyak makam-makam uh, Nabi saja lah. makam Nabi nanti akan datang kita akan tuju eh, makam-makam Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isyak, Nabi Harut, Nabi Isyak, Nabi Yaakob, Siti Sarah dan kan juga ulama-ulama kan dalam sahabat-sahabat sahabat Nabi pun ada kan. Betul. Lepas tu kita ada Salman Al farizi ingat eh Salman Al farizi yang memberi idea tentang peperangan Khandaq eh membina parit eh pada uh, pada uh, pada uh, pada Rasulullah SAW Okay, Okey, kemudian kita ada lagi akan akan eh uh, tentang Rabiatu Adawiyah dan juga uh, kita ada uh, kita akan tunjuk uh, tentang pendidikan sekolah-sekolah pada siri yang akan datang sekolah-sekolah di Palestin bagaimana pelajar-pelajar dia di sini pun kita akan tunjuk macam mana sistem persekolahan di kawasan 49 hektar ni kawasan ni ini kiri kanan tembok sebelum kita sampai ke bahaya asal adalah kawasan-kawasan perumahan rumah-rumah uh, orang-orang Palestin kemudian mereka pergi sekolah lepas tu kita akan tengok pelajar-pelajar ni akan uh, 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 akan pergi ke sekolah di sana sekolah-sekolah uh, dibayai oleh apa orang kata Imam eh. Imam menjaga duit dia orang Semua-semua ini Dia diagihkan kepada sekolah-sekolah Seperti sekolah-sekolah Pondok-pondok kita lah Di sekeliling itu Jadi kita rasa teruja Sebagai seorang guru Sebagai seorang pendidik Saya pergi pergi sana Memang itu saya nak tengok Bagaimana suasana pelajar-pelajar mereka Pergi ke sekolah Kan dapat bergambar dengan mereka Dapat ber ber bercakap Dia orang Dia orang, dia orang Ada sekaturiswa Semasa kami berjalan nak balik tu tentera pelajar-pelajar uh, pelajar, -pelajar, pelajar ini telah baling mercun kepada tentera Israel. Oh, uh, kami cukup berdebar takut nanti Tentera Israel tembak kami tau Dia ingat kita peluru. Tapi dia orang baling mercun eh kepada tentera Israel. Itulah yang boleh mereka buat untuk menunjukkan protes mereka kepada tentera Israel. Itu pengalaman, -pengalaman yang perlu anda jaga-jagalah. Semasa kami sampai tengok budak-budak tu dia memang bukan bergurau, memang dia orang ada mercun. Macam yang letupan-letupan tu letupan Ingat peluru lah Itu yang kita rasa risau Jaga Bila pergi sana Jaga keselamatan lah Jaga jang, Jangan berlaku apa-apa Pada kita lah Okay I, uh, I tengok sini uh, Orang perempuan kan uh, Dia juga uh, Di ruangan yang sama ni Macam mana di segi Okay uh, oh, Soalan ni apa? bagus eh uh, Dia ada tabir dekat belakang tu Untuk perempuan Tapi bila kita nak buat keluar subuh ni Kita bila panggil Rakan-rakan itu Untuk bersama lah Okay tak ada masalah Tak ada masalah Sana kita akan dapat macam di Nabawi lah. Uh, ada asing kan. Lah. Belakang empat perempuan, depan lelaki. Eh, memang dia, memang dia lima waktu memang ada semak, solat lah. Memang, masa ada solat, ada. lima waktu. Memang, memang maknanya orang-orang uh, penting hmm. orang -orang boleh datang waktu solat ni bila-bila bila, bila masa lah. Bila-bila masa. tapi ingat eh jangan lupa bawa pasport yang mesti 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 jaga untuk dari segi keselamatan eh dan juga uh, keselap uh, apa kata untuk memperkenalkan dirilah. Okey? Uh, itu pas, pas pasport yang di bawah eh di tangan masing-masing eh. Jangan tinggal itu Israel. Kalau pelancong Israel tak kacau lah. Okay Okey? Okey, ni ni satu lagi gambar yang kata kubah uh, Dom of the rock yang atas di kuning. Ah uh, ni dia punya dalam ni. Cantik kan? Eh? Uh, antara heritage eh? Uh, yang apa uh, kata warisan dunia yang ditirah oleh PBB. Eh? Luar tadi uh, kuning, uh, ini adalah ada batu tergantung. Luas eh yang Mana nak tak nampak Ni batu lah Di muka, at muka atas ni Bawah dia tempat kita semayang lah. untuk kita bayar. Oh, ini batu, batu yang uh, luar yang besar. Tapi Isak Merah dia berhenti. Kan? Dia, berhenti oh, dekat maknanya... ini. Hmm. Tapi tentera is orang Israel telah bina dia punya uh, bawah dia punya kaki supaya nampak seolah-olah tak tergantunglah supaya nak sebenarnya ini mukjizat tapi untuk mengalih pandangan orang-orang bahawa dia dia tak segala tu orang-orang Yahudi orang Israel telah bina kaki-kaki dia bawah oh, tu lah. Besar, uh, berapa besar uh, batu batu satu kubah. Yang... Satu kubah masjid tu. Kalau kita Ui, tengok besar. yang kat belakang besar dia memang besar. Ha? Nak pusing dia. Dan kita tengok jalan next. Ini pandangan atas. Ini penjaga dia. Ha uh, ni yang yang oh, saya bergambar ni. Mana belah atas ni? Atas ni adalah batu uh, tadi tergantung uh, tadi yang telah ditembukan uh, belah bawahnya. Bawah ni ditembukan eh, di, diletakkan kaki sebab nampak tak tergantung lah. Okay Okey? Oh. Tapi sebenarnya tengok jalah tengok next. Ha uh, ni di bawah batu tergantung, tempat oh, ruang atas yang ni tergantung. yang tergantung ni. Uh, ha atas tu tergantung, bawah tu tempat kereta solatlah di bawah batu tergantung. Ha uh, dekat kubah Dome of the Rock itu. Ini dia. Eh? Dome of the Rock boleh selamat Azizuddin. Ha dia tak pasti lah tapi boleh masuk untuk lawat Perempuan susah nak solat ni, biasa lelaki je ni. Eh, Dan ni batu tergantung ni tempatnya terhad lah. Eh, ruang dia terhad. Dia tak macam Haliza, uh, tak solat. dia uh, Haliza ni tak nampak batu. Batunya hmm. yang ni Haliza. Batu yang besar dia tu. tu. Besar ni Ini batu tu, ni batu. Dia muka, dia dia batu ni besar. nak pergi ke langit tu. Hmm. dan ah uh, di dah, dah dibuatkan tapak ni kan Di tapak ni uh, ah jadi bawah di, bawah, di, dia, bawah dia bawah dia tadi haa. bawah dia tempat sembahyang yang jadi tadi bah, tu, yang ni pandangan dia yang ni yang tadi uh, yang dah ubah tiang ni haa, jadi tiang ni bawah, bawah tu. di bawah batu itu ha ada tangga haa, turun ada bawah ada tangga ada tangga turun ke bawah untuk kita solat okey batu ni yang nak ikut nabi kan ha ya betul tak, batu ni untuk maklumat kita boleh ambil ya. batu dia agak rapuh boleh, dia macam uh, lerai je lah. Dia bukan okay, ni tempat jenang. sangkut apa yang kau pegang ni, Din? Uh, okay, itu adalah tempat buruk. Eh. Tempat eh, Nabi ikat buruk. Buruk yang apa kata yang yang membawa Nabi Isra' uh, Isra tu daripada uh, Mekah, daripada Mekah ke uh, ke Batu Mahadi. Um, kemudian buruk tu diikat di sini. Itu yang saya pegang tu. Lah. Pegang benda tu untuk. Uh, ni dekat masjid buruk eh. Dekat masjid buruk. Okay. Okay, ada lagi soalan Zala? Okay. Kita akan sambung lah. Ni, ni, dia, ni dia punya tembok tembok yang empat ikat burak. tempat ni agak sempit, kecil. Dan dia, dia akan suruh masuk ikut giliran. Okay? Hmm. Okay, nanti ya. Nah, sebenarnya saya ada video. Tapi saya tak tunjuk lah, Kita tak boleh tunjuk video ni. Agak sensitif eh. Ha, inilah waktu lepas solat jumaat ni. Kalau nak pergi sana Zaila, minta supaya pakej tu menyediakan dapat solat Jumaat di Masjid Al-Aqsa. Okay. Uh, sebenarnya untuk siri yang kedua nanti, uh, kita akan uh, bagi juga uh, panduan uh, kepada sesiapa yang berminat untuk pergi ke Aksa. Aksa ni ada dua pakej ya. Satu yang boleh pergi Aksa dengan umrah sekali. Uh, bersama Dr. Kamarudin. Kita akan sharekan minggu uh, siri dua. Dan juga siapa yang macam saya baik. Sa Akan pergi Ulang balik Suara terputus-putus lah. Suara okay, terputus-putus, terputus, ulang balik Untuk, untuk ha. siri 2 Kita akan share juga kepada Yang berminat untuk join kita uh, Ke Al-Aqsa Yang pertama adalah trip bersama Dato' Kamarudin Akan pergi Al-Aqsa dan Umrah sekali Tiga-tiga masjid sekali ya. Tiga dan saya punya team pula saya, Tapi saya punya grup kecil sahaja dalam 20 orang untuk pergi ke Al-Aqsa sahaja. Al-Aqsa Al Al sahaja. sahaja. dan juga berakhir di Istanbul. Ya. So lama di Al-Aqsa. macam Dr. Kamarudin dengan umrah tiga-tiga masjid. Ya. 18 pada hari. Uh, nah, 16-17 hari. Okay. kita akan share tentang info itu pada siri dua. Ya, saya akan sharekan dalam masa terdekat lah. Selepas hari raya kita akan buat siri dua untuk cerita tentang lebih banyak tentang makam-makam uh, nabi ya sebab masa uh, memang tak cukup untuk cerita semua perlu dua siri saya dah bagi tahu Dr. Kamarudin memang saya allocate dua siri untuk Dr. Kamarudin uh, untuk kita kongsikan ya dan uh, rakaman okay, dia saya nak kongsi, kongsi satu ya jalah uh, cuba baca buku tentang apa siapa itu Rabi'ul Adawiyah okey Okay, cuba baca eh. Nanti saya akan soal minggu depan. Uh, Siri akan datang. lepas insya raya, insyaAllah. Uh, ha, lepas raya, insyaAllah. Okay. Ini masa... Dah cukup ya? sejam je lah. Jalan, dah cukup. Oh, ini dah lagi habis menarik habis akan datang eh. ini kawasan-kawasan yang telah dirampas oleh tentera Israel lah. Rumah-rumah Palestin yang dulu eh. Dah, dah lagi menarik lah. Video-video atau gambar-gambar yang sebegitu. Di Zaila dia dah tengok lah ni. Dia suka lah. Dia tengok dulu. <laughs> ha, ini tembok-tembok dia eh. Tembok memisahkan kawasan Israel dan kawasan... Uh, Kawasan uh, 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 Palestin, okay? Ya, okay. Apa bagaimana. kita nak konsi konsi ni kan? Kita ambil sempena ha. uh, Zulhijjah ini kan? Kita nak meningkatkan. Hmm kita punya apa tu kualiti diri upgrade diri kita. Semoga dengan cerita-cerita ini ya, aa, lagi kita rasa insaf kan, kita mengambil pengajaran dan membanyakkan bersyukur kan. Aa, kita sebagai warga pendidik ni ya nak mem, nak membina diri kita ni aa, orang kata banyak mengembara tu banyak berjalanan tu ya, apa yang kita lihat ya menjadi pem, apa apa, apa masuk dalam minda kita akan membina diri kita ni ah ha, menginsafkan lagi diri kita ya, menisafkan. sangat menginsafkan okay. contoh juga yang tembok jalah tembok kawasan Israel dia punya pembangunan rumah dia tersusun sedangkan hmm. di kawasan Palestin tidak terurus eh kawasan dia ya, ya. itu yang kita dapat bila ada tembok ni eh? Jadi kadang-kadang kan kita cikgu ni Kita dah rasa kesusahan sikit Kita dah komplain kan <laughs> Betul lah Itu kita komplain Kalau kita lihat kan Kalau ujian umat Islam di sana Dengan tanah-tanah dirampas Eh sedang-sedang elok ni kita duduk kan Orang ambil anak kita, dikata tengok dia punya Sistem pendidikan dia, dia orang punya pendidikan ha. lebih tersusun Sedangkan orang Palestin, oh ya Allah ha, Sedih Jadi tengok maknanya benda pendidikan yang remeh-remeh temeh ni kalau kadang-kadang tu kita uh, Kecil sangatlah banding dengan ujian yang mereka hadapi Itu sebab saya suka sebenarnya berkongsi benda ni Supaya kita mengisafilah ya uh, Macam saya baru ni cerita tentang fakir waktu kan Aa, kita cerita tentang ulama-ulama apa, apa, sebagai seorang pendidik kan aa, apa yang aa, bagaimana amalan-amalan mereka dengan dengan menulis ya dengan menghasilkan bahan-bahan yang dirujuk beratus tahun sebenarnya saya nak membangkitkan rasa kesyukuran kita sebagai cikgu actually we can do more Ya, aa, dengan kita melihat pendidikan di Palestin macam mana ujian mereka anak-anak di Palestin ya, Uh, betapa sukarnya kehidupan mereka Jadi kita di sini, ujian-ujian uh, kita apalah sangat uh, ya. Yeah. Jadi sebenarnya nak saya ni nak, nak mendidik siapa? Mendidik diri saya ni sendiri Nak bercakap, nak mengingatkan diri kita sendiri ni Yang lebih utama sebenarnya Dengan harapan kita dengar cerita-cerita yang berinspirasi oleh Dr. Kamarudin, pengalaman-pengalaman dia sendiri Yang tu dia cerita, yang dia alami sendiri Saya percaya telah banyak mengubah Pemikiran Dr. Kamarudin sendiri yang membentuk pemikiran dia tu, ya, yang uh, menjadikan dia apa dia hari ni, cara dia berfikir hari ni sudah pasti banyak juga dipengaruhi oleh apa yang dia dengar, apa yang yeah. dia lihat. Selalunya so, apa yang kita alami itu sebenarnya sangat membentuk diri kita, pemikiran kita. So kalau kita tak dapat pergi sekalipun <laughs> dalam aksi ni dengan cerita-cerita yang berinspirasi inspirasi ya, daripada Dr. Kamrudin ni insyaallah akan mengi semangat. Jadi kami sendiri akan uh, sediakan juga uh, package sebab kami berdua nak pergi bulan 12 ni. Cuma lain package. Uh, sebab saya tak pergi yang umrah sebab saya pun baru mengerjakan umrah. Okey saya pergi yang Al-Aqsa saja dan Dr. Kamrudin pun bawa sebab kami nak bersara eh. Uh, lepas bulan uh, saya bulan 9 Dr. Kamrudin bulan 10. Jadi antara aktiviti yang pertama yang saya nak bawa adalah saya nak pergi ke Al-Aqsa dan kalau boleh saya nak bawa lah rakan-rakan cikgu termasuk juga Dr. Kamaruddin. Kami pun bawa nak, nak, mana yang nak pergi uh, umrah sekali boleh Dr. Kamaruddin. Siapa yang nak pergi Al-Aqsa saja boleh dengan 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 bersama saya. Jadi ini minggu depan kita akan sharekan. Kita akan bagikan link untuk anda daftar untuk join kita. Okey ini minggu uh, minggu hadapan ya sebelum uh, selepas hari raya Aidiladha insyaallah okey tunggu tarikh dia ya jadi dia, <laughs> ya. Uh, jadi dia uh, banyaklah uh, yang tulis ni kan seronoknya uh, macam hari ni macam kita pula pergi kan macam kita pula pergi uh, kan uh, <laughs> jadi uh, ramai yang teruja yang katakan kasih kan Benarai ni kata dia Uh, menjelang Aid adha ni kan ah uh, selalu hmm. ramai tak saya percaya ramai antara cikgu-cikgu ni semua kita dah pergi umrah kan semua kita dah hmm. pergi umrah kita dah sembahyang kita dah ziarah Masjid Nabi ya kita dah sembahyang masjid Haram ya uh, jadi uh, kita cuba, sebenarnya cuba kita rasalah kita majlis arsal eh kita ya. akan dapat rasa bila tengok berlaku peristiwa pencerobohan tertelah saya masuk ke Masjid Al-Asr dengan tapak kasut dengan baling bom pembedih apa uh, pembedih, uh, uh, pembedih uh, uh, gas pembedih barita, kita bayangkan macam mana keadaan suasana pada ketika itu. Saya dapat suasana masa itu bila pada bila tentera Israel membaling bom, membaling um, membaling gas pemedih mata untuk menghuraikan rakyat, rakyat uh, Palestin yang sedang solat. Sedang solat tu dia boleh kacau eh. Okey. Okey. Jadi uh, saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Dr. Kamarudin dan semua yang join. Uh, saya kita ada lagi saya ada dua lagi live sebelum Aidiladha malam malam ini insyaallah saya akan bersama Dr. Mahak daripada Universiti di Brunei akan bercerita tentang kita kami akan sembang tentang korban. Ah satu lagi ya antara ibadat yang tertua lah antara ibadah yang tertua yang telah ada sejak lagi Nabi Adam lagi korban kan uh, jadi kita nak tengoklah dari segi sejarah korban ni macam mana uh, ibadat korban ini sejarahnya kita tahu kan cerita Nabi Nabi Ismail kan uh, Nabi Ibrahim kisah uh, tu saya sebenarnya saya memang suka kalau kisah-kisah ni yang kisah-kisah ni uh, banyak akan memberi ibrah uh, kita sebagai pendidik ni ambil kisah-kisah ni menjadi ibrah banyak pengajaran khususnya kepada pendidikan. Itu Sebab saya suka buat program-program yang ada kisah-kisah ya. Jadi malam ini jam 9 malam uh, cerita kurban dan keikhlasan dan esok insya-Allah saya akan bersama Dr. Kamarudin lagi last sebelum hari raya Adil Adha iaitu bersama Prof Siddiq untuk menutup buku oh. ke arah jadid insya-Allah. Be besok dengan Prof Siddiq eh. malam ya. Malam belalah ya. Eh. Malam eh malam pagi. Ha, malam ha. besok ya. Jadi Prof Sidik sihat. Okey, jadi uh, saya uh, mohon ampun dan maaf Sekiranya terdapat soalan-soalan yang saya tidak jawab InsyaAllah kita akan beri jawapannya pada siri 2 Kita kena rujuk dulu Mana yang kita tak confirm, kita akan rujuk Dengan ini, saya please daftar SPI KPM Thank you, Dan. Thank you, everyone Saya sudahi dengan wabilai taufiq wa hidayah okay. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh